شاكي في أمه. معانا الغاية. No, yeah. Eh, wait, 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 Ewa! What's that? Makan coklat? Raya ada kat gigi-gigi ke? Okay, cu! Nak bagus sikit lah. Berlalulah sudah Ramadan sebulan berpuas. Oish! Oh, amboi! Takkan tak cikgu, takkan tak ramping lah. Sekejap. Kita buat VR, okay. Tuh! Cantik dah! Sekejap kita pakai. Kita letak kasut sikit sekejap. Okay, yang ni senanglah pakai bawa cikgu kan ni. Nanti tutup dada tu pun senang. Tuh! Budiak. Haa? Nah, duduk dulu. Zoom sikit. Tu dia. Make up hijau gelap tu dia. Emerald green. Oh, aku sebut tu dia. Oish. Lawa color ni. Color ni kalau kita pakai memang berseri gila you kan. Kami suruh Manuat pergi lari. Manuat beli 3 balang kira ni. Oh. Melting chocolate cookies. Ni cookies ni cookie yang premium tau. Cookies dia, dia bukannya macam biskut raya kita nak makan tau. Buat biasa-biasa tu bukan. Aku tak tahulah nak buat macam mana. Sebab dia, video kan. Nampak dah bercin kubik kan. Dia memang. Sat. Relax. Saya pun nak rasa juga ni. Bukan nak rasa, saya pun nak makan ni. Lapar. Tu! Ish! Sedapnya! Okay, dia memang tu nampak dah coklat dia tu. Cari-cari lah kan atas tu kan. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sedapnya. Anggup dia, banyak kan. Banyak. Gila lah. Tak siap-siap kat studio. Lepak-lepak makan. Memang sedap gila. Sedap gila weh. Tak mohon pun. Demi Allah sedap gila. Tak tahu nak habat macam mana. Okay, tu dia punya cookies. Okay. Cookies dia. Dia cookies yang premium. Okay, so boleh tengoklah dia punya coklat tu. Kalau hampa tengok pun hampa. Tak tahulah nak habat macam mana. Sedap gila. Tak ada, saya habis kat gigi aku, bak. Haa, tak ada, tak ada. Oh, sedap eh. Okay. Okay, hai. Assalamualaikum. Selamat malam kepada semua yang menonton siaran langsung Mua Bella. Haa, siaran langsung Mua Bella. Eh, tak lah tak terlentang ke belakang. Haa. Okay. Bella, malam ni saya nak buat makeup Emerald Green. Betul ya, tak tahu aku sebut. Apa pandai apa lah. Okay, makeup satu orang kata permintaan yang paling tinggi sekali. Iaitu tema hijau gelap macam ni. So, dia memang cantik gila. Okay, memandangkan setiap kali raya, mestilah saya akan buat tutorial makeup. Kalau ikutkan hati Belas, Belas akan ajak makeup Kak Chris dan sebagainya. Tapi, tak semua yang follow Belas sekarang ni, tak semua yang orang kata Tera makeup. Betul tak? Ada yang baru nak belajar. So kalau tengok saya buat makeup raya ni, mestilah saya buat yang yang mudah-mudah, yang simple. Tapi berlainan color. So kamu boleh combine balik saya punya video-video makeup tutorial. So ambil tengok, dia takkan sama color. Saya punya eyeshadow kan, dia takkan sama. So dia ada ingga-ingga dia yang lain-lain lah. Saya akan buat makeup yang senang untuk hampa follow. So, saya takkan buat yang susah-susah. Okay? Saya tak suka yang yang orang kata yang
heavy-heavy sikit lah. Macam susah lah apa nak follow. Kan nak buat kak Chris, nak buat eyeliner colour pink lah. Mana nak cari? Mana nak ada dendam nak kaya ni? Ha, lagi aku ada anak kecil, tak ada anak adat nak buat kak Chris, kan? Kalau nak darah tu boleh lagi. Boleh lah lagi. Ha. Okay, lawa gila kan dia punya colour ni. Oh, I love, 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 love. Okay. So, boleh tengok lah sebelum make up, muka agak macam berusia sikit. Okay? Okay? Nampak nampak macam kakak-kakak. Memanglah kakak-kakak. Lepas siap lagi, muda 20 tahun make up ni. Bila-bila nak buat make up tema hitam, insyaAllah esok saya akan buat tema hitam pula. Ataupun esok kita tengok voting yang paling tinggi sekali lah. Okay, vote yang paling tinggi untuk malam ni adalah tema hari ni lah yang saya pakai ni. Emerald Green. Ah, gitu. Okay. Tudung ke syurga. Nama dia. Bawa ke syurga. Sekarang ada promotion tak silap Bella dekat Duchess. 4 lais 100. 4 lais 100. So, dia cantik gila. Dia punya material and senang jadi. Okay, jom kita start. Bella nak pakai foundation dulu malam ni. Baby blue. Baby blue dah buat dah sayang. Saya mesti terlepas. Baby blue kita dah buat. Merun kita dah buat. Lagi mana lagi? Kuning kita dah buat. Lagi apa lagi? Kalau pun ingat lah. Banyak dah kita. Tapi hitam kita belum buat lagi. Okay. Saya akan start dengan foundation. Sebelum saya nak start foundation, so hampa boleh tengok saya punya skin. Saya dah prep dengan True Skin Moisturizer. Okay. True Skin Moisturizer saya dah prep. Okay, dah prep. Orang kata dah ambil, dah letak kat muka dah. Sebelum kita nak letak foundation, kena letaklah segala-gala bahan ni. Okay, bahan tau. Okay, macam kicap dan sos cili gitu. Dia kena ada. Kalau nak hang make up hang tahan lama, hang nak make up hang cantik. So, keki, apa tak mau keki lah. Oh, tak mau keki pula. Nak berpanjangan kan, make up tu tahan lama. Lambat keki lah orang kata kan. Kira bila kita pakai seharian, maksud kita nak letih nak balik tidur, baru kita nampak macam, okay, ada keki sikit tu. Okay. So, dia kenalah letak benda-benda ni. Kalau tak letak benda-benda ni, make up hang cepat keki. Ah, keki tu dia macam crack lah. Kita nampak macam, loh, awak nak foundation jahil ni. Ah, kita tak mau begitu. Okay. So, bila dah hari raya Aidilfitri ni, haruslah orang kata letakkan sedikit. Bermakeup lah, kena bermakeup. Orang perempuan kena bermakeup sikit. Raya setahun hanya sekali. So, bahasa ni lah kita satu Syawal tu kita nak meraihkan kita punya setelah berpuasa selama sebulan. Kita kenalah make up sikit. At least, kita nak buat lah. Orang kata apa, takat gambar. Moment-moment kan. Moment-moment. Dusting pink, insyaAllah. Best juga. Moment-moment dengan keluarga, family kita kan. Okay, so kena make up. Apa yang Bella nak tunjuk make up malam ni, insyaAllah senang. Mudah, lawa nak mampu eh. Segok macam more Bella. Perasan. Okay, moisturizer ni bukan sahaja untuk makeup, so dia untuk daily use lah. Bukannya kalau nak makeup kena ada moisturizer ni, dah. Sentiasa 24 jam tak pakai makeup kena pakai. Saya sebelum saya tidur saya akan letak dua bahan ni lah. Okay, ini adalah serum treatment yang mengurangkan segala parut-parut, jerawat-jerawat batu. Bella baru-baru ni Bella snack 10 biji jerawat batu. So I don't know why Bella rasa maybe hormon lah. Sebab saya tak main bulan 2 bulan. Aku duk kata, hey, takkan sanggup dah kau ni. Aha, siapa tak seriak ha? Okay, so maybe hormon tak menentu kan. So bila nak jerawat banyak gila. So boleh tengok balik saya 2-3 live saya ke belakang ni. So tekstur permukaan saya sekarang ni Alhamdulillah dah kembali okey. Cuma dia tak, orang kata tak very smooth, tak smooth lagi. Okay, dia still ada lagi ketulan, adalah 2-3 biji. Dan orang kata parut tu still ada, nampak tak? Takkanlah budak nampak tu. Okay, dia dah berkurangan lah. So thank you so much serum Betty Beauty dan juga True Skin Moisturizer ni. Memang best gila sebab dia ada hyaluronic acid, kojic acid. So dia membantu untuk masalah-masalah tersebut lah. Siapa yang ada jerawat, paru-paru yang ketegak-ketegak tu, pakai benda ni. Sebelum nak make up, kena letak benda tu dulu. And primer, jangan dilupakan. Primer ni untuk maintainkan kita punya foundation. Dekat kat muka, bubuh benda ni barulah lekat, elok, saigok macam Bella.
Okay, paham ah? Okay, paham ah? Paham? Angguk, angguk lekah, angguk lekah. Olive green, insyaAllah nanti saya buat. Okay, saya akan start dengan foundation dulu, okay? Selalu saya dah buat kening je, maybe hampa dah boring lah Bella, kening. Nak start dengan foundation dulu lah. Boleh tak dengan Jaya? Jom kita start dengan foundation dulu, okay? Nice, baby. Nice. Okay. Hari ni saya nak letak tinted moisturizer ataupun sunblock. Okay, kita letak. Okay. Sunblock kita letaklah sikit. Ni saya buat malam. Kita raya siang. Apa kaya sunblock? Lagi hello. Okay, sunblock. Okay. Dia ada juga untuk tahankan kita punya makeup berpanjangan dekat muka. Eh, gitu. Ha! Letak dia tu, guys. Okay, Bella saya akan pakai foundation dulu. Okay, saya akan pakai foundation dulu. Okay, kita letak macam ni. Allah, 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 Allah. Awak, awak. Okay, awak yang? Ayah awak dulu? Boleh, datang. Ayah beli asam? Oh, ayah ada beli air asam dulu dah, weh. Okay, siapa yang sukakan makeup? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, terima kasih lah, Dali. I love you lah, Dali. Lelitu. Tak, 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 tak. Bismillah, tok lelaki masuk ayah pula dah. Ya, je. Okey, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ada apa kau? Oren. Oh, sedap. Jatuh dalam barang mekap apa ni? Yang jauh di mata dah ku kirimkan kasih di... Oi, nampak tak? Okey. Tinted moisturizer ni, dia sunblock lah. Dia sunblock. Kalau untuk orang tengah hari, macam orang duk kerja-kerja yang terdedah dengan sinaran matahari tu, wajib pakai sunblock, sangat-sangat kena pakai. Bila kita tak pakai sunblock ni di usia sekarang ni, bila dah kita berusia sikit nanti ni kan, mulalah dia nak jeragat-jeragat tu, you want. Okay, so agaknya yang ni RM49. Okay, dia satu brand dengan ni True Skin tadi ni. True Look, True Skin, Tinted Moisturizer. Tu serius sekali ni. Guys, tu guys. Dan bila juga pakai dia punya toner. Toner yang terbaru tu, ya Allah, membantu gila. Sangat-sangat membantu. Dan dia mengecilkan kita punya pori-pori. Okay, toner dia best. Tapi toner dia duduk dalam black yak lah weh. Tak ada yang ambil lah. Okay. Okay. So, kita date pakai tangan pun boleh, you guys. Kita date gitu. Tu dia kan. Eh, saya dah tarik tudung belakang sikit. Sedap gitu parik. Takut kena tudung. Okay, nampak tak ni? Tengoklah bila sambil tahan contraction pain. Weh. Mahira. Weh. Hanap-hanap ada. Duh, ilah Allah. Kuat adal lagi ke? Tengok bilas ni. Okay. Okay, so yang tengok ni, jom kita ramai-ramai mendoakan kelahiran Mahira tadi. Okay, semoga dipermudahkan. Go! Punch! Okay? So, kena kuat. Weh, kan tengah tahan contraction tu kan? Minum, Bella kata. Kena makan tau sebab saat ni nak guna tenaga yang orang kata banyak tau. Okay, kalau normal dia memang kena pakai tenaga gila-gila punya. Okay? Semoga dipermudahkan sihat ibu anak. Amin. Okay? Amin. Kalau salin nanti share lah gambar baby lah. Nak tengok. Okay? Oh ya, roh. Okay, saya dek-dek macam ni pun boleh, tak ada masalah. Hari raya, hari yang bahagia. Okay, saya letak tinted moisturizer sunblock ni dulu. Barulah lagi kita pakai foundation. Oh my god, boo bah. Tu dia. Lo ni kalau apa tengok kan? Macam lo laki ku buka keluar tak suka tutup pintu. Tutup pintu. Okay. Oh tu, letak sunblock. Oh boy, letak sunblock pun dah gebu dah, you guys. Dia untuk daily use lah. Anak-anak darah lah kan. Dalam sekolah tu kan, letak tip surizer bagus, adik. SPF dia 50++. Apa dia? Lah, yang tak dapat ke pok hantu turut tangga tu, tanya lah. Abang masuk pintu Doraemon ke apa? Tak ada. Takkanlah tak ada. Tadi abang hantu turun tadi, takkanlah tak nampak. Tu dia angin bewok ke lama ni. Tu dia. Oh dia. Ibu selalu. Oish. Baru pakai sunblock pun nampak elok dah ke mana ni.
Apa tak kata apa, aku yang kata. Okay, sat, kita dedek dulu. Okay, bila nak start dengan foundation hari ni? Sebab mata kita nak buat yang senang je. Contact lens bila daripada Mata Cantik by Nanikish. Hei, puas lah aku tengok kat depan screen apa. Tengok kat cermin depan-depan ni rasa puas. Oi, amboi, hey, lighting. Rasa puas lah tengok kat dekat-dekat ni rasa puas. Tu dia. Oi. Ku senandungkan. Ya kena buka lagu raya video terakhir apa kau ingat ni lagu. Ha, kat dah. Ha, amboi doh. Okey. Tuh. Sunblock True Look memang terbaik. Yes, that's why lah I recommend. So ini memang best gila. Nak raya ni kena pakai ni. Tak raya kena pakai lah. Ui, sedapnya suara dia. Kukirimkan kasih angin lalu. So ui. Hey. Okay, nice. Oi, baru letak sunblock ni pun. Okay, kita letak foundation pula. Foundation pula dah. Eh, mana ni? Saya nak ambil tisu basah sikit kan. Okay, Di hari raya, hari yang bahagia. Oh dia, okay. Belas, nak letak foundation. Dia tu eloknya. Oh, terbaik. Okay, Belas pakai sunblock daripada True Look. Okay, dia ada banyak shade yang Belas pakai shade sand. Kod dia sand. So dia banyak kod. Hampa pilihlah kod yang bersesuaian dengan hampa punya color skin lah. Okay, kod sand ni untuk orang yang kulit medium boleh masuk, light pun boleh masuk. Okay, kalau kulit tan dia ada kod dia Taffeta. Dia punya nama dia very unik. So bila nak sebut pun coklat hat 2 biji sikit. Hampa masuk dia punya page dia True Look tu. Senang. Macam benda dalam tu. Oh. Okay. Kemudian bila nak pakai, bila nak letak foundation tu. Saya nak pakai One Minute Miracle. Oh dia. Okay. One Minute Miracle. Okay. Allah mohon luruh. Itu dia. Aku kalau melatar lebih tu lah. Luruh lebih. Okay. Saya nak pakai yang trial pack ni punya. Dah beli macam sekilas sugus dah aku tengok ni. Okay. Trial pack. Tu dia. Lebih letak kat muka pun foundation dulu ha. Mereka dah hello. Sat, nak ambil. Color emerald green ni memang cantik gila. Okay, nice. Okay. Belas nak pakai foundation. Alah, cumi macam coklat sugus dah aku tengok ni. Okay. Foundation, trial pack, 1 minute miracle. So, harga dia RM18 sahaja. Okay. RM18 sahaja. Long ni kalau pun tengok kan. Muka tu nampak macam biasa je. Tapi bila kita make up segi, oi. Meletup-letup. Ni pun segok juga. Kan tak segok. Kita tak make up pun segok lah ni. Okay. Bila nak pakai kod fair dan juga kod klasik. Okay. Ini adalah kod paling cerah. Fair. Klasik kod nombor 2 lah. Kod medium-medium. Dan kod tan. Kod orang kulit gelap lah. So dia ada. Dia ada sediakan kodnya untuk. Cekarek terkejut aku. Okay. Untuk orang kulit gelap ada kod dia, kod 10. Cantik gila kod 10 tu. Siapa yang orang kata kulit hitam manis pakai kod 10. Memang cantik gila. Okay. Ni dia. Satu RM18 je senang. Boleh lah 18 minggu. 3 minggu tahan. Okay, saya ambil kod fair. Kod yang paling cerah. Okay. Okay, saya letak macam ni. Kita letak furniture cream. Senang sikit, cepat sikit. Bella pun tak boleh lama Yusof kan. Tu. Doh, okay. Saya letak kod yang paling cerah kita mix sikit. Bagi tebal sikit boleh elok. Tebal-tebal pun bukannya tebal sampai tak boleh nak bercakap tu. Dia nampaklah coverage lagi. Kalau kita bubuh tu tebal ni. Tapi jangan lebih bubuh sampai satu ni. Bubuh agak-agak bila bubuh ni. Kita bubuh foundation dulu. Saya kita buat kening. Bubuh gelek elok dulu tu. Weh, emerald green ni lawa. Yang penting make up ni jangan risau tak heavy lah. Bella buat hak eloknya bagi kamu. Bukan hak bisu-bisu. Ya apa dia tak? Okay. Yang ni kot yang paling cerah saya letak. Kalau hampa ada foundation favorite hampa apa guna je lah. Ni saya guna yang ni lah sebab favorite saya. Ish, iklan ni pun lah. Ilahi Allah. Kalau hampa ada foundation hampa, apa pakai lah foundation hampa kan?
Ni foundation saya. Saya suka foundation ni. Okay, Bella's mix sedikit dengan kod klasik. Kod yang gelap sedikit lah. Tapi still masuk dua-dua kulit ni. Untuk saya ni, dua-dua colour ni untuk kulit saya. Sudahlah kot. Sudahlah kot, berapa banyak ke apa ni? Sudahlah kot. Sikit-sikit. Sudah. Okay. Foundation, 1 Minute Miracle, RM RM18 je. Bella khabar dah siap-siap je bertanya. Okay. Hai Bella, tema kita tahun ni. Ya Allah, elok ni kena make up lugu Bella ni. Bella sepakai foundation cream 1 Minute Miracle. RM18. Kalau yang siapa yang nak full size, ada RM38. Itu dia. Lagi untung lah. Tapi kalau untuk nak cuba dulu, okay, Bella recommend try kecil dia dulu. Cuba dulu. Elok baru lihat besar. Sungguh dah. Kan? Takut beli besar-besar ni pakai-pakai rasa macam tak over sego. Tak pergi duit tang tu. Beli yang kecil dulu. RM18. Try dulu Bella kata. InsyaAllah puas hati. Memang elok. Eh, Ain ni kena bagi bonus kat aku ni, Ain ni. Dah betul-betul. Memang best gila. Okay, 1 minute mereka memang best. Okay, saya tarik tudung saya pergi belakang dulu. Lor ni nampak macam kan, orang kata apa, umur-umur 30. Memang 30 pun. Takpelah, umur-umur macam 35 gitu kan. Tapi lepas make up macam nak darah. Nampak tak abang, aku abang lah. Okay, Bella akan ambil foundation. Jangan lupa blend dengan argan oil sugar gold. Okay, saat saya nak ambil argan oil sugar gold saya. Saat nak, Allah. Mana argan oil sugar gold aku? Hak tu je. Argan oil sugar gold aku ni, dia suka hilang. Padahal kita letak tempat asin dekat dia tu. Okay, ada belakang ni. Nampak ni? Okay, ini sugar gold. Untuk apa Bella minyak argan oil ni? Untuk kita blend dengan foundation kita. Nampak tak? Dia angin lah. tak kontrol dah. Okay, argan oil sugar gold. Okay, kita titik atas pan kita. 1, 2, 3, 4, 5 titik argan oil. Yang ni Bella ambil untuk apa? Bella nak blend foundation Bella dengan argan oil sugar gold. Kita letak macam tu bagi minyak-minyak dia lekat-lekat kat sini. Okay, jom kita blend. Tengok ni Bella blend. Okay, span kena basahkan dulu. Barulah kita blend. Okay, sekarang ni ada promotion untuk bersempena bulan Ramadan. RM50 untuk 15ml ni. Okay, di dalam ni dia ada olive oil, rose sheep, argan oil. So dia memang best gila dan bau dia, bau relaxing ataupun orang kata apa, bau macam mana, bau aromaterapi yang best gila. So dia memang tenang. Memang tenang dan saya sangat-sangat suka. Dia bau macam lavender sikit. Ha, bau dia gitu-gitu you all. Okay, tengok Bella's dek. Okay. Dah. Dia mampu. Hello kan ni. Ni malam ni tangkap gambar lagi on point ni. Pakai blok baju colour ni. Colour ni kalau tangkap gambar memang orang kata naik seri lah cik. Oi, naik seri lah. Tudung aku seriak lah. Aku kena tuduk. Dah tudung saya tarik belakang sikit lah. Habis dah. Aku tak seriak tu kau kena ni. Tak pakai nampak tak segak. Kena bubuh lah bagi nampak segak. Bagi nampak nak raya ni. Okay. Bella nanti buat tema gol insyaAllah. Tu nampak tu. Ya Allah eloknya tu. Okay. Tu takkan tak elok. Ya Allah. Ya Allah. Make up guni kau ambil gambar lelaki. Kau lelaki kata, lu yang elok ni ya. Elok lah belajar make up dengan Mobella. Kata tu. Belajar make up dengan Mobella. Ingat Belas, ingat make up. Siapa yang follow saya ni, 2016 tu ingat saya ni benar ni. Dah lama dah ni buat live ni. 2016 buat live dah. Buat live lah dulu ni. Nak merapek seorang-seorang tu. Daripada kau tak pakai tudung dulu ni. Sekarang pakai tudung dah ni. Boleh lah belajar sikit-sikit lah. Siapa follow saya 2016 dulu ni buat live dah. Dulu bubuh ki tak kepala je buat live. Okay, video tu. Oh, di samping ayah. Buih. Okay, bubuh foundation dulu. Kalau tidak saya duk buat apa ni orang kata ni? Duk buat pakai buat kening dulu dah. Ini kita nak buat bubuh foundation dulu ha. Bubuh foundation bagi segok-segok untuk lelaki tengok elok ah. Mampu setor seorang ni ha. Dia. Tolak belakang sikit.
Okay, ha, nampak tak Bella bubuh Argan Oil Sugar Gold tu? Amboi, dia glowing. Ya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Tu dia jadi lugu tu dah. Ha, dia main bewok dah. Gelabar bewok merah. Ha, nampak tak tu? Amboi! Ha, nampak tak Bella bubuh? Ya Allah, sebab tu saya suka bubuh Argan Oil Sugar Gold. Okay. Untuk orang yang baru nak try Argan Oil Sugar Gold ni kan, bila nak habak, apa titik dalam 1-2 titik dulu nak? Okay, bila dah orang kata dah pandai plan, baru kita tambah ke 3-4 titik. Dalam dia ada 24K karat dalam tu. Ha ni. Ha, bila dah terang, barulah orang kata titik dalam 2-3 titik. Untuk awal-awal, titik dalam 1-2 dulu dah, dengar lah Bella kata ni. Ha. Jangan duk titik lambok-lambok ni. Ha, Bella ni sebab dah orang kata apa, dah serasi, dah pandai, dah plan. Ha. Tu. Tugas padanya. Ha, okay, siapa yang sukakan makeup ni, boleh orang kata kongsi-kongsi, tekan button share kat bawah tu. Ha. Bukan untuk orang, untuk hampa lah. Senang sebab saya punya video ni dia makin lama makin ke bawah. Okay, sat, saya dek dulu. Allah tu. Okay. Allah. Okay. Dia argan oil dia, bila kita letak kat muka ni, dia bukannya rasa macam berminyak. Dia menyerap tu ke dalam kulit. Ha, kalau tak mau letak kat foundation, nak pakai letak kat muka dulu pun boleh, tak ada masalah. Okay, sat, kita blend elok-elok. Bila nanti buat makeup dark purple pula. Oh, terima kasih lah. Terima kasih. InsyaAllah lah. Tak tahuan aku ni. Orang suruh buat ni, kita kata terima kasih pula lah. Teribu selam. Okay, celah-celah hidung jangan lupa. Aboh ke tu? Okay, nice. Tu. Okay. Allah, nampak tak Bella bubuk? Allah, segak tu. Allah, tu tak kata tak elok tu. Okay, Bella sepakai foundation 1 Minute Miracle. Untuk trial pack ni RM, RM18 sahaja. Okay, RM18 sahaja. Boleh guna sehingga 3 minggu lah. Ha, kerak pakai tak sampai lah 3 minggu. Ha, kalau kerak pakai tak sampai lah 3 minggu, cik. Ha, kalau pakai sehari sekali tu, ha, tahan lah sampai 3 minggu. Sampai kalau sehari 2 kali, 3 kali tu, tak sampai 3 minggu. Ha, 2 minggu habis dah. Ha, nampak tak tu? Bella nanti buat, tak mau kena. Kena blok dah lagu ni. Oi, lagu raya lah pun jangan buat memeng orang bubuh. Malam Bella live 3 pagi, lepas tu kena blok aku punya live. Oh, dia kata sorry nah, kami kena stop punya video sebab copyright lagu. Pun kau boleh bang kau. Oh, orang nak feeling raya takkan dah boleh lagu raya orang. Oh. Orang nak feeling raya lah. Orang nak raya ni. Ah. Nampak tak? Nah. Okey. Ah. Nampak tak? Oi. Okey, cantik ah. Aku senandungkan lagu untuk yang jauh di Okay, nice. Okay, bila dadak begini. Okay, Bella buat royal blue insyaAllah nanti Bella buat. Ha, royal blue Bella saya tak buat lagi. Navy blue saya dah buat adalah. Kami tema merun tu ni. Ha, Bella dah buat dah. Kena buat lagu sendiri. Allah. Okay, bila saya dah buat macam ni, saya nak letak blusher cream siap-siap lah. Blusher cream Reefer. Okay. Kita letak sikit colour pink. Kita letak siap-siap colour pink. Sebelum kita nak siap bedak ni. Okay, sebelum kita nak siap bedak ni, kita letak dulu. Ha, kita letak macam tu. Allah. Ha, nampak dah tu? Ha, tu bagi. Okay, Bella nak buat blusher tanam. Okay, kena buat blusher tanam ni, kita kena letak blusher cream lah. Cream boleh, liquid boleh, cushion pun boleh. Tak ada masalah. Ha, letak dulu atas foundation sebelum kita dab dengan bedak. Ha, ambil dab macam ni dulu. Ha, nampak dah tu? Say my name, I know mine. Okay, saya dek dulu. Okay, blusher Reefer, blusher tanam dia RM. Yang tadi RM19.9. Yang untuk edition merah tu. Tu. Okay. Dah segar lah, no? Takkan dah segar ke ni? Dua lagi ni orang nak bubur. Nak bubur apa? Nak bubur. Ni, foundation tu tak bubur lagi ni. Tak apa lah, siap. Foundation pula dah. Eyeshadow. Okay. Hari ni Bella tak letak corrector. Kita letak kita baik sikit lah. Okay, nice. Okay, kemudian Bella nak letak loose powder. Loose powder muat Bella dah tak? Loose powder muat Bella. Compact powder pun lawa juga. Compact powder CPG pun segak.
Rasa bangga. Okay, saya letak kopek powder lah. Okay, Bella letak kopek powder CPG. Okay, kopek powder CPG. Bella pakai kod 02. Kopek powder CPG ni RM. Okay. RM49 untuk yang besar lah. Okay, yang kecil pun ada. RM29 untuk refill tak silap. RM29 ke RM25 lagu tu lah. Lupa dah lebih lawan. Haa, tu dia. Okay, set bedak lah. Okay, apa beza loose powder, compact powder? Bila kita letak compact powder ni, dia ada coverage lagi lah. Dia lagi, orang kata apa, lagi mampat lagi dekat kita punya skin tu. Okay. Tu. Sat. Takut kena tuduh ni. Okey. Nah, tu. Saya nak tolok-tolok sudah tepi ni. Allah, tu. Okey, saya dab dengan compact powder. Nak letak loose powder pun boleh. Tapi kena letaklah lepas kita make up tu kita kena letak loose powder ataupun compact powder letak kat muka nak. Sigak lah, terima kasih ni. Kenapa tak muka tu, nampak gebur lah tu. Nampak gebur elok lah tu. Nampak tu. Nampak tak? Okay, barulah kita nak buat kening kita apa semua ni. Saya nak shading siap-siap hidung saya lah. Malam ni kita buat length sikit lah tap. Tu dia ada lekat dah. Bila kita letak bedak, dia automatik akan lekat kat mulut-mulut kita ni normal lah. Plus mulut kita kering pula, dia akan lekat kat situ. Tak apa, saya kita buang dia. Nampak tak? Tak kata elok tu. Tu nampak gebu elok ah. Ni, yang ni orang kata tak serikan lagi. Dia just nampak gebu-gebu saja. Okay, saya letak double dengan. Janganlah kena blok mampu lagu tu. Okay, bila letak sikit compact powder sikit. Saya letak keseluruhan muka saya ni. Kita letak bagi muka kita nampak flawless dulu. Tu, dandan nampak macam dengan pakai 360 tu. Dia gebu lain macam kan. Hilang dah orang kata tumpuk-tumpuk tu. Ish, tak suka lah ni. Hilang dah tumpuk-tumpuk jerawat dia ni. Okay, nice. Okay, Bella nak shading. So, Bella akan ambil shading lah. Saya ambil shading Seri by Bella. Rasa rindu. Sana bila cari brush shading. Okay. Kita ambil shading sikit. Kita nak shading kat sini sikit. Kita shading sikit. Bagi nampak angle lah. Bagi nampak tulang pipi ni. Okay. Buat macam ni lah. Senang lah. Macam ni. Senang. Buat macam tu. Ambil shading more belas ni. Senang. Sebab complete semua ada Seri by Bella ni. Dekat HQ Bella dah habis dah. Maybe ada dekat tim-tim Bella lagi. Okay. Tu. Dah nampak tulang turun ke bawah tu. Tu. Dan nampak pipi cegong tu sikit tu. Okay. Tu dia ada keh-keh-keh tu. Nampak ada teknik tu. Tu. Kena teknik tu. Mana aku punya shading tadi. Tu. Dah kena. Hush. Oi, orang nampak mancung ah, orang nampak oi muka elok oi. Nampak cengkung elok al pipi tu ha. Nampak ni. Letak Seri by Bella ni. Siapa ada Seri by Bella tu ambil shading Bella tu. Senang. Kalau hangpa ada shading apa-apa pakai lah shading hangpa nah. Tu. Tak boleh nak bubuh lagu raya rancak-rancak. Tak boleh bubuh lagu original dia. Kena ban you all. Dulu okey lagi lah tak boleh. Tu. Allah. Tu. Okay, nice. Okay, Bella nak shading hidung pula. Kita ambil brush shading tadi mana, okay. Tu shading hidung siap-siap. Nampak tak Bella shading ni? Jarak-jarak jangan jauh-jauh sangat. Tu shading tu. Mata tak buat lagi dengan kening. Jangan terkejut. Okay. Nampak lah tu. Allah. Dan salam ziarah menziarah. Okay. Kita shading macam tu. Bagi kita punya, apa?
kita punya hidung tu nampak mancung elok. Uish. Okay, kita shading dulu. Okay, bawa pinek ke atas kening ni macam ni. Tengok Bella buat. Okay, shading-shading macam ni. Okay, bawa naik atas kening macam ni. Ha, tu bawa naik ke tu. Ha, nak buat kening ni. Nampak tak? Okay, saya tak buat lagi shading. Saya tak buat lagi kening dengan mata. Saya tak buat lagi. Saja hari ni saya buat base dulu. Base foundation dulu, senang. Mana tu? Kalau tak elok tu. Okay, saya nak letak loose powder lebih banyak sikit dekat bahagian bawah mata saya ni. Sebab kita nak pakai foundation kan? Okay. Okay, sebab saya nak pakai foundation, saya letak loose powder sikit dekat bahagian bawah mata ni. Saya letak, orang kata buat baking. Baking ni, baking. Sebab kita nak pakai foundation, apa? Eyeshadow. Takut eyeshadow tu jatuh kau sekejap kan? Susah, okay? So, kita letak bahagian bawah ni. Oh, jatuh atas tudung kau, Bella. Nah, letak je lah. Letak, tak ada masalah. Oh, tu dia! Aku mana ni, Bella? Tak gelok, sabar tu. Oh, letak je. Tangan misai ni letak je, tak ada masalah. Bukan misai. Smiling-smiling ni, oh, letak je. Oh, jangan nak terkejut, nak. Dia. Sat gigi tekan dia. Ha, lihat apa dia duduk lagu tu. Dia nampak lagu tu. Sat gelok cik. Oi. Okay. Sekarang tiba masanya saya nak buat saya punya kening. Oh dia. Okay. Kening. Okay. I nak start dengan kening. Bella akan pakai pen. Eyebrow pencil daripada Ukaya. So saya nak pakai color medium brown. Okay. Okay, color medium brown. Okay, Bella pakai color medium brown. Sebelum saya nak start lukis bingkai, saya kena ambil sikat-sikat dulu untuk sikat kening saya bagi segok dulu. Okay, yeah, saya sikat macam ni. Bella, aku tak boleh nak rancak-rancak tau. Tak boleh nak buka lagu ni lah. Lagu... Ish, habis. Sekejap kita try ni, lagu ni. Okay, kita ni. Tapi lagu dia sekarang. Okay, kita nak cuba. Okay, nice. Bella akan ambil foundation eyebrow pencil. Okay, Bella akan lukis kening dulu. Mana cermin? Okay. Tengok lah. Bella nak buat kening Bella nampak straight saja. Mama boleh nampak leng. Okay. Tengok ah, Bella lukis kening dulu, bingkai dulu. Jam jelek, jam jelek, hari raya sudah tiba. Lagu-lagu raya asyik. Okey. Oh, saya nak buat kening saya macam bawah je, straight ya. Saya tak mau angkat tinggi sangat. Okey. Dia ada 4 color kat sini. So dia senang. Bella pakai color medium brown. Okay. Okay, Bella bahagian atas, Bella ambil bahagian atas. Okay, so boleh tengok lah. Ui! Belah lagi. Okay. Ush! Alamak. Terbaik sebelah. Okay, okay. Okay, Bella lukis bingkai dulu. Okay, sekarang Bella warnakan ni bahagian dalam. Okay, Bella warna bahagian dalam. Sebelah lagi Bella warnakan. Ah, nampak tak Bella warna ni? Nampak ni? Makeup ni elok berseri-seri. InsyaAllah senang. Ah,
Bila buat yang untuk senang, hampa, mudah untuk follow lah. Okay, ambil sikat. Okay, kita blend. Tolak main depan. Yang ni macam step Bella duk habak hari-hari tu. Nampak tak? Oi. Bella saja ambil colour dark brown. Okay, tapi dia cantik. Dia pakai colour-colour lagu ni. Allah, Allah, Allah. Okay, saya buat macam ni. Okay, tarik sikat dulu. Kita blend dulu colour tu. Jangan nak terkejut lagi. Memang kening dia akan jadi lagu ni. Okay. Jangan nak terkejut gila. Memang dia jadi lagu ni lah. Jangan risau. Sekejap segok lah bila kata. Okay, ambil concealer refer. Kita blend sikit. Kita punya kening. Bila dah pakai foundation ni, cara concealer dia lain sikit tau. So dia kena be careful sikit lah. Sebab tu lah saya kalau makeup, saya suka buat kening siap-siap. Tapi ada tak semua orang yang buat kening dulu. Okay, Bella sakai concealer macam ni. Sikit-sikit je. Tengok lah Bella buat. Mayai aku punya. Okay, Bella akan concealer sikit-sikit ni. Tu nampak Bella concealer sikit-sikit. Tu nampak Bella concealer sikit je. Jangan banyak-banyak sangat. Sebab kita dah set dengan powder dah. Okay, saya buat sebelah lagi. Dia nak terangkat masuk dalam juga tu. Okay, nice. Wush. Okay. Pilas double. Bella ambil bahagian atas pula. Bella tak nampak lah. Okay, nampak tak kening lah? Oh, elok dah, elok dah. Sebab tu kena concealer ke ni baru nampak rapi lo. Oh, tu dia tu kening tu. Hush. Oi, rapi lo ah. Love, love, love. Ui. Ngamui. Tu lagu tutorial kalau tak ada lagu pisang gila. Pisang tu macam sunyi lah, sunyi. Okay, nice, nice, nice. Okay, saya tarik concealer ni. Rata-rata dulu. Okay, nice. Orang nampak tak? Lawa lah, haram. Okay, ambil brush kosong tadi, Bella kata. Ambil brush kosong ni, okay. Bila kita dah set dengan foundation dan letak powder, dia tak boleh buat macam ni lah. Dia tak boleh gabui-gabui lah. Dia just kena dab-dab sahaja. Ah, nampak tak? Dia ada nak teknik-teknik dia nak. Ni nampak ni Bella bagi teknik ni. Okay, nampak tak? Just dab-dab sahaja. Jangan gabui-gabui macam ni. Tak boleh, tak boleh. Sebab kita dah letak foundation, kita dah letak loose powder kan. Kita dah set dengan bedak. So dia tak boleh gabui. Kalau sapu-sapu macam tu, nanti dia akan keluar lah color-color foundation kita tu. Okay, dia just dab-dab-dab kan. Nampak tak? Dapat dah ilmu baru ni. Okay, dia just dab-dab macam ni je. Bagi center dengan apa punya kening tu. Jangan bagi masuk dalam kening pula. Gitu. Nampak tak? Okay. Nampak ni? Awal bila start ni. Hari ni awal ni. Marah main chef pun. Tau ke 3 pagi lah. Nampak ni? Dab-dab lagi ni. Allahuakbar. Tu bila tunjuk step tu. Nampak tak? Dapat cikgu. Allah kembali buat lah. Okay, nice. Okay. Nampak tak? Wush! Tu. Nampak tak kening Bella? Oi! Tu. Nampak elok dah. Tak nampak dah concealer. Concealer duduk ada orang ataupun kiri kanan. Tadi tak nampak dah. Nampak cantik dah kan? Terkejut Bella. Terkejut kami Bella live 3 pagi. Tu lah. Main chef pun tak duduk live 3 pagi tu. Tak mengantuk sama semalam. Okay, nice. Okay, nice. Lawa dah. Bella punya kening. Okay.
So sekarang ni Bella nak berbalik kepada mata, okey? Kepada mata. So mata, walaupun kita dah set bedak, dia still boleh letak eye primer. Jangan risau. Okey? Syok enggak live lewat-lewat anak-anak Leno. Tu dah saya pun seronok juga. Ini saya live awal sikit lah. Kesian. Wah, Leno tu kan. Okey, bila letak eye primer? Okey, bila letak eye primer? Allah, iklan. Okey, itu just dab-dab saja. Lalisa eye primer. Nak bagi primer, nak bagi eyeshadow lekat, elok, tahan lama, kita kena letak primer. Macam Bella tu habak selalu ni. Nampak ni? Okey, nampak tak? Bahagian bawah tu bila letak loose powder tau. Sebab kita nak pakai eyeshadow, so kita buang lah. Dia tak apa, powder je, so kita buang je. Ambil brush, kita gabuh-gabuh je. Nampak tak? Okay. So, just dead macam ni. Okay, nampak tak? Okay. So nice! Okay, Lalisa Eye Primer. RM34.9 Kupang. Untuk bersempena bulan Ramadan sahaja. Okay. Now, Bella nak buat eyeshadow. Bella akan pakai Seri by Bella. Oh, kecil tu. Seri by Bella. Okay. Okay, Seri by Bella. Okay, oh, mana aku punya Seri kat tu? Ha? Yang ni dia pecah lah. Terjatuh lah tu. Okay. Seri by Bella. Bella akan ambil colour coklat gelap. Mana colour coklat gelap tadi? Okay. Blend macam ni. Okay, bila blend, bila letak satu kelopak mata Bella dengan colour. Colour coklat gelap. Letak satu coklat gelap ni dekat mata apa? Ha, tak cinta. Ha, tu dia. Ha, nampak dah ni? Okay, bila letak satu kelopak mata Bella, kemudian Bella just blend saja. Okay, kita bagi letak dia menampak sekali coklat-coklat sikit. Okay, lawa. Okay. Okay, dia jadi macam ni, kita punya mata. Ambil colour shimmer. Senang je yang ni. Yang ni untuk orang. Okay, ambil colour shimmer. Ambillah colour shimmer yang orang kata apa, ada colour dia macam sana bila nak ambil. Sat-sat Bella nak ambil colour shimmer. Okay. Kita akan letak dekat mata kita ni. Oh. Zaman bersama. Okay. Untuk mata. Bella akan letak colour macam colour shimmer gold, tak gold ni. Kau cantik juga ni. Kau silver cantik. Silver pun cantik juga. Okay, bila letak bahagian. Letak macam tu. Apa ambil colour shimmering ni? Letak dekat eyelid ni. Duh! Wuih. Okay. Kita blend macam ni. Senang je. Colour shimmer. Shimmer ni colour yang ada shining. Okay, shimmer ni colour shining. Letak dekat eyelid macam tu. Sapu dengan tangan je. Hampa pun boleh buat eh. Tudung ni saya tarik di belakang. Sekejap saya tarik di depan lah. Sebab nak make up kan. Letak macam tu. Hampa boleh buat eh. Caya lah cakap Bella. Hampa pandai lah buat. Hampa saja dia tak mau buat. Letak macam tu. Dua kali eyeshadow pun lama dah. Okay. Okay, saya letak macam ni. Saya letak colour shimmer eyeshadow. Okay, saya bawa ni atas sikit. Ambil lah colour shimmer. Shimmer apa, hampa ada, hampa bubuh ya. Dan ni colour cerah. Ziarah. Okay, nice. Okay. Ambil balik eyeshadow tadi. Kita blend balik untuk orang kata apa,
bagi dia smooth, nampak smooth ya. Yes. Okay, nice. Kemudian Bella akan pakai eyeliner. Look, it's a nail, no. Mana eyeliner aku? Ambil eyeliner Bella, celok cahayak Bella. Okay, untuk mata Bella sebubuh eyeliner bagi tebal sikit lah nah. Okay. Okay, Bella buat macam tu. Nampak tak? Okay. Haa, Bella buat macam tu. Lighting tu on. Okay, Bella bubuh bahagian hujung dulu. Okay, so saya buat sebelah lagi. Okay. Okay, haa, tu dia. Bella letak dulu eyeliner di bahagian ujung-ujung. Kalau berani buatlah macam Bella's ni. Tapi kalau tak berani, janganlah buat nah. Tapi try lah buat. Kalau tak try, tak tahu. Okay, so bahagian depan saya tarik. Ha, kita buat nipis-nipis je eyeliner. Bagi panjang sikit eh bro. Nampak lain sikit mata kita malam ni. Haa, nampak dah. Nampak lain dah mata. Nampak dah lah. Nampak lain dah. Okay, kita tarik. Nice. Okay, nice. Okay. Bilas kepit. Bilas kepit dan Bilas akan letak mascara. Saat saya ambil mascara. Okay, eyeliner Mua Bilas. RM. RM29 je. Okay, RM29 je. Okay, saya kepik dulu dengan mascara 1 Minute Miracle. Untuk anakku dengan pelantar. Okay, kita kepik dulu. Allah, nampak iklan buka kuih raya dah lah ni. Okay, Bella ambil mascara 1 Minute Miracle. Bella just layer dulu. Oi, lighting ku. Okay, Bella letak mascara 1 Minute Miracle. Okay. Bila kepik dah, orang nak start pakai foundation tu, kita kepik dulu. Aku senandung telah untukmu yang jauh. Itu pakai mascara. Wush. Mana? Bahagian eyeliner tu fail lah. Lain sebelah. Di tangan je apa. Dia kena, tangan kita tu kena control. Okay, nice. Nampak tak? Woi. Okay, bila pakai mascara 1 Minute Miracle. RM30 je dia punya mascara. Okay, saya letak lagi. Malam ni kita pakai mascara saja pun boleh. Kalau tak mau pakai bulu mata kan. Cuma bila kita pakai bulu mata ni, mata kita tu lagi nampak lawa lah. Okay. Tudung Bella pas belakang, Bella tarik main depan. Kita tolak ni atas lagu ni. Haa. Amboi. Lagi kita kepik kali kedua tu, dia lagi tinggi, lagi panjang. Siapa yang dah pakai mascara 1 Minute Miracle ni? Comment kat sini. Okay, nampak tak Bella letak tu? Ui, rambut panjangnya. Oh, okay. So Bella, orang kata apa? Letak mascara. Lah tudung kat belakang ni, sekejap Bella tarik main depan Lena. Hampa tahu tak ni? Bawah ni sebab Bella tarik belakang kan, so dia ketat sikit. Saya tarik main depan sebab saya takut kena tudung. Muka pun dia nampak hard sikit dah. Terhibur selalu. Oh dia. Okay, tunggu dia kering sat. Tunggu dia kering sat.
okay, sebab bila saya nak buat bahagian bawah mata pula. Okay, bawah mata saya nak pakai colour. Okay, cantik. Kita nak ambil colour gelap sikit. Boleh tak ada colour gelap sikit kalau letakkan mata. Tudung bila bawai kan? Yes, bawai. Okay. Okay, set. Kita nak ambil colour eyeshadow yang lain sikit lah. Hari yang bahagia. Okay, kita nak ambil colour gelap sikit. Kita nak letak kat mata kita ni. Hey, mana ni colour eyeshadow hak gelap-gelap sikit ni. Aku harap kita melihat. Okay, okay, Bella ambil colour gelap sikit. Letak dekat bahagian bawah mata Bella ni. Okay, Bella letak macam colour-colour merun-merun sikit. Okay, Bella letak macam tu dulu, separuh-separuh dulu. Pakai bulu mata pun lawak malam ni. Okay, bila pakai bulu mata kot tak gini. Nampak karari lah kalau pakai bulu mata. Bawah ni bila saya tak loose powder tau. Loose powder tu sekejap kita boleh buang dia. Okay, and then I nak kena cari celok hitam. Celok hitam ni bila saya nak letak dalam bahagian bawah mata bila ni. Okay, celok gelap lah celok. Gelap ni celok hitam ni gelap. Eh, hey, celok gelap ni. Sana bila nak kena cari celok gelap, celok hitam je. Bila nak ambil celok hitam, letak dekat Bella punya mata. Oh, Lord, lagu ni tak boleh. Lagu ni saya kena ban. Bila nak ambil colour gelap, letak dalam mata Bella ni. Barulah nampak lain sikit, ha. Ku harap kau gembira. Oh, di samping. Hai, start saya macam lalu. Hai, mana eyebrow pencil ku ni? Eyebrow pencil beli banyak-banyak ni. Dia sajalah, main cari ni sajalah, tak jumpa. Lah, tak jumpa hak kulup tu juga. La ilaha illallah. Loh, semua buat yang tak ada mata ni. Lah. Sat. Bila cari colour gelap. Lupa nak cari siap-siap tadi ni. Sebulan. Kalau tak ada kita okey. Okey, kita cari. Okey, yes, ada colour gelap. Okey, bila letak colour gelap bahagian dalam mata Bella ni. Hitam hat nah, Bella tak nampak. Saya kena pakai jari. Okey. Colour gelap nah, colour gelap ni dekat dalam mata ni nah. Okey, saya letak bahagian separuh dulu. Mana Bella letak kat mata Bella tak nah. Bella kena pakai tangan weh kalau tidak tak nampak. Okay. Nah, nak buka mata Allah buat. Okay. So bila letak, okay. Bella nak pakai bulu mata jugalah malam ni. Okay, Bella pakai bulu mata. Saya nak ambil mana bulu mata Nani Cage. Nani Cage punya bulu mata. Okay. So kita nak letak kod natural-natural sahaja. Untuk mata kita ni, Bella nak letak colour-colour natural saja. Kita pakai kod baby. Okay, Bella letak bulu mata lah. Bella letak bulu mata, Ustaz. Nak habis lah, nak habis lah. Apa live lah? Aku live, aku belum mahu. Oh, baru sejam. Standard lah. Dulu Bella buat live kan? 2 jam, 2 jam. Okay, kita letak.
Tok Gam, kita tiup. Bilas bubur celah hitam tapi bilas bubur separuh ya. Tak nanti pakai celah bubur hitam. Celah hitam takut mata lebab. Buli. Dia jangan tinyih ya. Okay. Oh, bila tak bulu mata kot baby. Lashes and nanny kish. Kecoh. Apa lighting kacau sikit. Ha, lighting. Okey. Okay. Oish, dia punya bulu mata ni. Okey. Ah, weh, dia bulu mata ni tak ni ke? Aku letak tak sama ke pun ni? Nampak tebal belah ni. Dia oi, tak mau lagu ni. Hey, dengan nak make up, dengan nak kawal kita punya lagu. Oh, yang banyak senang ni weh. Okay. Okay. Okay, nice. Okay. Tak, saya letak bulu mata. Kau natural je bulu mata ni. Nice. Ku senandungkan lagu untukmu yang jauh. Okay, tak ada. Bella tak buatlah hijau color ni. Saya takut apa tak confident nak pakai, okey? Tak boleh lah buat color hijau ni. Boleh saya nak buat. Saya takut apa tak confident. Sebab ni makeup raya you all. Kalau Bella buat color hijau tu satgi, takut apa tak mau, tak confident nak pakai color tu. Okay, that's why lah I tukar kan ni. Makeup color eyeshadow tapi sesuai untuk tema ni. Ha. Kalau Bella buat eyeshadow kalau hijau tu sakit takut apa tak confident juga. Eh. Takut apa kata dia tak kala nak pergi rumah mentua apa? Nak make up raya eyeshadow kalau hijau. Takut apa tak confident. Okey. So pakai kali ni. Okey nak Bella. Okey Bella letak sebelah lagi. Sana Bella tiup ah. Okay. So makeup ni macam natural just nice saja. Takkanlah bila nak buat color hijau you all. Dan ada komen kat situ dia komen lah ingat ke bila buat color hijau makeup mata emerald green. Tak boleh lah takut apa tak confident. Apa mau kau pakai shadow color hijau? Boleh je bila nak buat. Kalau saya sendiri pun saya akan pakai color-color yang natural lah. Saya terkejut untuk lelaki. Dia kalau nak pakai hijau-hijau tu buat kat Chris cantik lah. Kisah bila letak asyik bulu mata. Bagi dia lekat tak? Orang melihat ni boleh ketegak tu nak lekat ni. Okay. Wush! Allahuakbar. Okay, saya letak bulu mata Nani Kish. Ya. Hari yang bahagia. Okay, awak nak cantik. Yang ni kot baby bulu mata ni. Dia natural-natural je. Lepas tu sekejap saya akan layerkan ni. Bila saya akan layer eyeliner balik. Okay, tak tahu nak ni. Amboi. Bella sebalik ambil balik eyeliner Bella. Okey. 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 So Bella akan bubuh eyeliner. Nampak tak Bella bubuh eyeliner? Okey. So saya buat eyeliner boleh. Terhibur selalu. Gitu. Tu yo pakai eyeliner, pakai bulu mata pun nampak kekaran. Nampak lain sikit.
Okay. So, bahagian bawah mata bila sakan buang kita punya loose powder ni. Okay, bila buang. Okay, nampak tak bila buang? Ha. Sebab apa bila letak loose powder bawah mata bilas ni? Sebab bila kita pakai eyeshadow tu kan, kita takut dia jatuh atas foundation tu. Bila dia kita letak loose powder tu, dia akan jatuh atas loose powder tu dulu. Ha. Okay, kemudian Bella akan pakai mascara 1 minit. Mirkalah Bella akan layer-layer. So malam ni Bella nak buat ombre lips. Tunggu dia. Bella nak buat ombre lips nah malam ni. Okay, kita pakai mascara dulu. Tudung aku pas belakang nampak muka start lah mah. Okay, nice. Okay, bulu mata, bawah mata. Allah. Okay, saya pakai mascara. Dan semoga kekal sejahtera. Ku harap di kau gembira. Okay, saya pakai mascara 1 minit, Miracle. Okay. Dia elok dah, elok dah, elok dah, elok dah. Elok dah. Okay. Okay. Allah. Habis tangan saya kena mascara. Okay. Oh, blusher. So, I nak double blusher. Bella akan letak blusher seri by Bella's. Okay. Okay, blusher seri. Kala-kala peach. Okay. Ah. Oi. Kali lipstick tu. Kita ambil blusher Bella's. Okay. Haa, nampak dia lay sikit ni. Ha. Okay, kita letak blusher. Woohoo. Ui, nampak tak tema Emerald Green ni? Takkan letak si gold ni tak lebih ni, ha? Okay, kita buang ni, loose powder. Sejahtera. Okay, nampak tak? Okay, nice. Okay. Okay, so I nak tarik. Oi. Okay, saya nak tarik tudung saya melepas. Ha, baru lah muka I kecil. Tadi muka I duduk belakang, you all. Tadi muka duduk belakang, ya Allah. Betul cekik kat sini. Okay. Saya nak letak saya punya saya tudung ni bila tak adjust lagi. Saya nak letak tahi lalat saya dulu, tahi lalat saya, liner saya. Okay. Okay. Kemudian bila nak buang bibiak-bibiak kering ni, so saya nak ambil BCR. Bibiak color remove. Mana bibiak color remove I? Bibiak color remove ni untuk belas buang kotoran-kotoran dekat bibir belas ni. Yes. Okay. Okay, bila buang dulu. BCR, bibiak color remove ni untuk kita buang kotoran-kotoran dekat mulut ni. Barulah kita pakai lip mat. Dia cantik, you on. RM25 saja. BCR. Bibiak Color Remove. Dia punya nama dia. Kira Beauty lah ni dia. Bibiak Color Remove. Kira Beauty Star.
Okay, dan saya akan lap lah. Habis ni nampak tu kena foundation dah. Hey. Ada sikit lagi tu. Okay. Tak ada sikit lagi. Okay. Of course lah, saya nak spray dengan perfume Mua Belas. Okay, hari ni saya nak pakai kod Superstar. Superstar perfume Mua Belas. Okay, perfume Mua Belas. Bila tak kena lipstick ni lah. Orang nak pakai ni. Bila ada putih-putih lagi ya. Gigi lah ni. Tak apa lagi dah. Okay, so pada yang tengok sekarang ni, kalau nak raya, kena ada perfume Mua Belas. Kenapa nak Mua Belas? Okay, perfume Paradise Mua Belas ni sejak 2017 lagi. RM RM40. So, dia memang tahan lama. Yang ni saya nak pakai kod Superstar. Okay, kod Superstar. Bau dia macam wanita yang berkejaya gitu. Bau dia wangi. So, dia bau macam strong, seorang wanita yang kuat gitu. Wangi gila. Tak tahu nak macam mana. Okay. Tahan sehingga 72 jam. Perfume Paradise Superstar memang wangi. Bau dia tak tahu nak. Bila nak bagi tahu ni tak tahulah. Tapi memang wangi. Bau sedap gila. Dia bau macam. Mana nak buat bau have-have lah. Perfume Paradise at Mua Belas. Okay. So kotak ni janganlah buang lah. Duduk kat meja solid apa bila duduk tengok apa ni. Nampak ni. Nampak ni. Okay. Nampak dah. Perfume Paradise Mua Belas ni. Oh gitu. Okay, yang ni kot Superstar wangi nak mabui. Ni kalau apa sembuh dalam rumah, memang bau satu rumah apa. Habis wangi gila. Okay. Okay. Kemudian yang ni bila tak ada nak bagi tahu lagi. Siapa yang tengok sekarang ni? Okay. Saya ada yang ni set Dian X Mua Belas. Okay. So siapa yang beli just RM89 saja daripada RM119. So surprise untuk hangpa lah. Ni dia. Nampak tak? Okay, dia ni dah lama dah saya makan. Okay, sejak 2017 juga. Okay, so dia banyaklah tolong saya daripada dari segi skin. Okay, bila dulu seorang macam resedung teruk gila. Resedung bila, tampak-tampak hidung bila dulu kan. Banyak gila. Siapa student saya yang 2015, 2016. So, dia pun akan tahu saya punya skin dulu macam mana. Lepas tu, Belas amalkan vitamin Dian ni lah. Okay, dia sangat-sangat bagus untuk kulit. Seriously. Dan siapa yang beli untuk set ni, okay, set ni harga dia RM119. Tapi bersempena Dian X Belas ni edition, okay, edition Dian limited edition yang ni, hanya Belas bagi RM89 sahaja. So dapat kotak yang sangat-sangat cantik. Oh, buku-buku ni dah boleh nampak dah. Okay, ada cara dia apa semua, makan ni macam mana apa semua. Dian Belas makan sehari 2 biji. Okay. Lepas tu,
kita guna lip scrub. Loh, payuh apa? Lip scrub ni dapat secara percuma. Setiap pembelian yang limited edition, okay, Dian bagi lip scrub ni secara percuma. Nice. Woo. Okay, kita scrub bibir kita dulu sebelum kita letak lipstick lagi. Okay, so aku scrub. Dia senyap pun lagu aku. Kamu apa dah? Pasti apa? Haa, apa dah? Okay, ni dia. Allah. Mengandung boleh tak makan dia? Boleh, boleh. Tak ada masalah. Okay. Tapi, untuk mengandung ni, Belas, perut Belas dah masuk 5 bulan Belas baru makan lah, okay? Dia boleh guna seawal 10 minggu ke 12 minggu macam tu lah. Oi, lagu ni kena best lagi tu. Janganlah. Kena best lagi. Kena best. Tak mau. Okay. So, saat I nak lap skrap kat mulut I. Okay, saya tak nak. Saya lap mulut skrap kat BBM. Ah. Okay. Uish. Ya, gecoh. Okay. Okay, RM89 untuk box ni lah. So, dia ada 3-in-1 dalam ni. Dia ada satu botol Dian's, okey. Satu botol Dian dan juga dia ada orang kata apa yang ni honey booster. Supplement honey booster ni. So kalau dapat kalau makan Dian's dengan honey booster ni lagi power. Seriously. Okey. Dian, kita makan Dian Bella. Dian Bella. Ingat vitamin, ingat vitamin Dian's. Ingat mau Bella. Masalah residu okey tak? Sangat-sangat okey. Saya rekomen gila siapa yang ada masalah skin gila tu. Orang kata masalah Bella ni dulu masalah. Orang main rumah Bella kata, "Loh, kena campur kau muka tu. Hang tak down kau," orang kata begitu. Sedih weh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah maaf. Ay, aku itu. Okay, vitamin D ni sendak. Senang je. Hang kau just kemam sahaja. Oh, dia macam coklat tu. Nah, makan sehari dia 2 hari. Tapi kalau untuk bulan puasa ni, saya suka makan malam. Dan juga sebelum sahur ni, saya makan sebiji lagi. Haa. Okay. Ibu menyusu boleh? Boleh, boleh. Saya pun menyusu-yusu boleh, boleh. Tak ada masalah. Haa. Lagu apa kena band tu? Lagu raya apa-apa je. Yang yang original tu kena band. Okay. Dan amalkan honey booster ni. Memang best. Ni dah Bella makan Dian's tu. Sekejap Bella makan honey booster tu pula. Siapa yang beli Dian's ni, dapat kotak cantik ni. Nampak mau Bella sigok. Nampak dah Bella tu sigok tu. Clear lah. Nampak kotak cantik gila. Nampak tak? Dian's at mau Bella. Alhamdulillah rezeki lah. Rezeki anak Bella. Okay. Saya tak sangka lah. Saya tak sangka sebab Dian ni satu jenama yang besar. Dah hampir 10 tahun di pasaran. Okay. So saya ni adalah orang kata apa pengguna dia. Pengguna sebab saya memang love gila Dian's ni sebab dia ada result dia. Okey. Memang best gila. Harga dia RM89. Yes, betul betul RM89 nampak ni. Dian's at Mua Belas. Daripada harga dia RM119, tapi untuk Belas punya followers Belas, Belas bagi RM RM89 saja. Okey. So dia orang kata memang baguslah, bagus untuk kulit kan. Dia nak bagi gebu kulit lagi, nak bagi melembapkan kita punya kulit. Okey. Ah, weh, lagu aku kena kena band. Oi, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Okey. So now I nak pakai lipstick. So sambil I kemam dia ni, I nak pakai lipstick sat lah. Okey, so lipstick malam ni kita nak pakai. Kita nak pakai kod. Bila nak pakai kod apa? Bila macam nak pakai kod, kita nak mix lah hari ni boleh tak? Bila nak pakai kod kanda, mix dengan kod sayang. With my sayang, okay? Kanda and sayang. Sayang ni kita jual loose sahaja. Okay, dalam set tak ada kod sayang ni. Kod kanda ada. Okay, saya pakai kod kanda dulu. Okay. Yes, very nice color.
Gitu, kod anja. Eh, sorry. Kod kanda. Amboi, dah lembut je bibir aku lepas scrub tu. Amboi. Bella nak mix lah malam ni. Okay, Bella pakai kod kanda dulu. Okay. Okay, ini kod kanda. Yeah, my god. Lawa. Okay, dan Bella akan mixkan dengan kod sayang di bahagian dalam Bella punya mata. Eh, mata pula dia daripada bibir. Okay. Yes. Kita letak merah dalam dia. Okay, and then kita just start that. Jomel tu. Ah, lawa. Ah, higaknya. Ah. Ah, ni. Ah, nampak dah. Ui. Okay. Nampak dah. Ah, higaknya. Dah. Nampaklah berseri. Dan dah nampak berseri kan bila kita letak. Okay. Bila kita letak lipstick macam ni. Okay. And then last kali saya nak ambil Okaya punya setting spray. Where? Setting spray Okaya. Okay. Kalau yang loose, kod sayang RM29 saja. Merah dia very nice sebab dia tak terlalu heavy color. Faham tak? Woi, itu kanda sayang. Ini Bella Smith kod kanda and sayang. Baby sayang. Okay. Okay. Daripada CPG, Duchess by CPG. Okay, tudung daripada Duchess. Sekarang ni ada promotion, tak silap Bella, so bawai dia. Okay, bawai dia RM, kalau beli 4 ke 3? 4, 4 100 sahaja. Atau saya tu posing. Saya kalau posing kan, saya kena betul-betul duduk terletak elok. Okay, baru kita boleh posing. Nampak tak ni? Ah. Oh, tak ada ni. Nah, letak lagi. Sikap lagi. Lawa kan? Tunggu kami OOTD lah. Kami nak OOTD. Fotografer saya Mak Noat lah. Tudung pun senang jadi elok. Yang ni saya senang lah pakai sebab dia tutup dada bawah ni. So dia macam nampak muslimah elok lah. Okay. Thank you so much yang tengok Bellas. Okay. Yang tengok Bellas, yang teman Bellas untuk buat this look. Okay. So, practice, okay, nak raya ni, practice, okay. Tudung beli dekat Duchess by CDG, tudung ni lama dah. Edition 2019, tak silap Bella. Ataupun 2010, 2020.
Okay. Oh, tak kena ban. Okay. So, thank you so much yang tengok Belaps. Okay, jangan lupa the share this video dan practice, okay? InsyaAllah, bila practice, dia akan pandai. Dengar cakap Belaps ni. Okay, so thank you so much lah yang tengok Belaps, okay? Bye-bye. Bye-bye, weh. Bye-bye, weh. Thank you, weh. Bye.